Baik, Saudara Nasional 7, kita teruskan dengan lintas langsung bersama Sharon Raymond di RTM Kota Kinabalu. Sharon, silakan. Selamat pagi dan salam sejahtera. Langkah penjimatan yang diambil oleh kerajaan negeri menyebabkan belanjawan negeri Sabah 2020 menurun sebanyak 15.8 juta ringgit berbanding belanjawan 2019. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Mohd Syafiee Haji Abdal berkata langkah penjimatan tersebut bagi menyelesaikan bayaran balik bon sejumlah 1 bilion ringgit pada penghujung tahun ini. Datuk Syafiee yang juga Menteri Kewangan Negeri berkata penjimatan sebanyak 380 juta ringgit untuk bayaran balik bon berkenaan diperuntukkan dalam akaun amanah sinking fund. Jelasnya, amount penjimatan itu akan diagih-agihkan kepada kementerian-kementerian yang meningkat jumlah peruntukannya kecuali Kementerian Pembangunan Infrastruktur KPI dan Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB. Datuk Syafiee berkata peruntukan KPI berkurangan disebabkan penamatan kontrak outsource konsesi air yang mana kerajaan berjaya menjimatkan 120 juta ringgit, manakala KPLB pula disebabkan bayaran allowan Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK selain pembayaran allowan Jawatan Kuasa Kemajuan Dalam Bandar dipindahkan daripada KPLB ke Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan. Beliau berkata kerajaan negeri akan terus melipat gandakan usaha untuk menambah baik, seterusnya mempercepatkan kadar pembangunan sosial dan ekonomi serta memastikan sistem penyampaian perkhidmatan yang telus, cepat dan cekap kepada rakyat. Datuk Syafiee berucap ketika menggulung perbahasan belanjawan 2020 pada persidangan DUN Sabah di Kota Kinabalu. Sasaran 4 juta pelancong melawat Sabah bagi tahun ini akan tercapai. Keyakinan itu berdasarkan catatan ketibaan pelancong yang meningkat sepanjang Januari hingga September tahun ini. Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Christina Liu berkata, ketika ini Sabah merekodkan 3.11 juta orang pelancong iaitu meningkat 8.5% berbanding tempoh sama tahun lalu. Katanya ketibaan itu telah mencecah 77.8% daripada sasaran 4 juta bagi tahun ini dan jumlah tersebut menyumbang pendapatan sebanyak 6.74 bilion ringgit. Datuk Christina berkata demikian ketika menyampaikan ucapan penggulungan bagi kementeriannya di persidangan DUN Sabah, Kota Kinabalu. Mengenai tahun melawat Malaysia 2020, beliau berkata kementeriannya merangka dan melaksanakan pelbagai strategi pemasaran untuk mempromosikan Sabah. Kerajaan negeri sedang dalam perancangan untuk mengindahkan lagi bandar-bandar utama di Sabah dan dijadikan destinasi tarikan pelancong. Sehubungan itu, beliau berkata kerajaan negeri telah menggariskan beberapa inisiatif baharu perancangan pembangunan lanskap negeri Sabah bagi merealisasikan rancangan tersebut. Timbalan Ketua Menteri Datuk Haji Jojan Sembakung berkata inisiatif berkenaan ialah program pembangunan Taman Awam Baharu, pembangunan landscape dan infrastruktur hijau, penyelidikan dan pembangunan R&D serta pemeliharaan dan pemuliharaan. Inisiatif lain ialah program promosi dan pengembangan industri landscape serta promosi landscape dan kesedaran awam serta program naik taraf tapan awam dan baik pulih aset landscape. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan adun Kas Tan Li Fat pada persidangan DUN Sabah tentang inisiatif kerajaan untuk menceriakan dan mengindahkan lagi bandar-bandar di Sabah. Datuk Jojan berkata perancangan bagi pembangunan Taman Awam Baharu berkenaan adalah berpandukan pelan induk landscape yang disediakan untuk rujukan pihak berkuasa tempatan PBT dan pemegang taruh yang berkaitan. Kementerian Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri telah mula merangka pelan tindakan negeri berkaitan perkahwinan bawah umur bersama pihak berkepentingan dengan menganjurkan bengkel selama 3 hari bermula 1 hingga 3 Julai lepas. Menterinya Datuk Haji Aidil Mokhtar berkata laporan daripada bengkel itu sedang dibincangkan secara teliti oleh jawatan kuasa yang ditubuhkan di bawah kementeriannya bagi mengkaji semua peruntukan undang-undang yang akan dipindah bagi membenteras perkahwinan bawah umur. Katanya langkah itu bersesuaian dengan keadaan setempat serta mengambil kira faktor-faktor penting seperti latar belakang, budaya, adat, agama dan bangsa.
Beliau berkata demikian ketika menggulung perbahasan Belanjawan 2020 Sabah pada persidangan DUN Sabah di Kuala Kinabalu. Dato' Aidi berkata, pelan itu akan diselaraskan dengan pelan tindakan nasional yang dikendalikan oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Jumlah peruntukan bantuan am dan bantuan anak yatim yang disalurkan kerajaan negeri dijangka meningkat tahun depan. Peningkatan itu berdasarkan kelulusan kadar baharu yang diluluskan oleh Kabinet Negeri bermula Januari 2020. Menurut Pembantu Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Nor Azlina Arif, tahun ini jumlah peruntukan bantuan yang disediakan kerajaan negeri bagi bantuan am dan bantuan anak yatim adalah sebanyak RM46 juta. Daripada jumlah itu, sebanyak RM3.824 juta telah dibelanjakan setakat September tahun ini, melibatkan 19,066 penerima bantuan am dan 2,360 penerima bantuan anak yatim. Nor Azlina menyatakan demikian ketika menjawab soalan Adun Kawang Datuk Haji Gulam Haidar Han Bahadar. Sementara itu, menjawab soalan Adun APAS Datuk Nizam Abu Bakar Titingan mengenai status kemajuan pembinaan semula rumah warga tua di Tawau, Nor Azlina memberitahu ia kini hampir 80% siap dan dijangka siap sepenuhnya menjelang tahun 2020. Sementara itu, menjawab soalan Adun Elopora Chong Ket Kyun mengenai pembinaan tapak letak kereta di Sandakan, Nor Azlina menjelaskan terdapat 3 hospital di negeri ini yang memerlukan pembinaan tambahan tapak letak kereta, iaitu Hospital Queen Elizabeth, Hospital Tawau dan Hospital Sandakan. Jelasnya, beberapa cadangan telah dikemukakan kepada pihak kementerian termasuk usaha sama dengan pihak swasta. Bagaimanapun, perkara itu masih dalam perbincangan. Repsol Malaysia komited untuk meneruskan usaha memajukan industri minyak dan gas di Sabah. Pengurus Kanan Pemegang Amanah Repsol Ahmad Fakhrul Razi Arshad berkata Repsol juga akan meneruskan pelaburan di negeri ini dan kini giat terlibat dengan aktiviti cari gali. Selain itu, Repsol Malaysia turut aktif melaksanakan program tanggungjawab sosial untuk manfaat rakyat di negeri ini termasuk memberikan bantuan biasiswa dan aktiviti kemasyarakatan. Dan dari segi tanggungjawab sosial juga kami amat aktif di sini. Sebagaimana yang kami selalu terangkan di media, kami ada program bersama Universiti Sabah, scholarship program. Beliau ditemui pemberita selepas kunjungan terhadap Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Haji Juhar, Datuk Haji Mahirudin di Istana Negeri, Kota Kinabalu. Mengenai kunjungan ini, Ahmad Fakhrul Razi berkata ia bertujuan memperkenalkan pengarah Repsol Malaysia, Pablo Ortola yang baru dilantik memegang jawatan itu. Peruntukan RM2 juta untuk pembinaan sebuah pusat kegiatan belia menerusi Belanjawan Negeri Sabah 2020 baru-baru ini memperlihatkan kerajaan tidak meminggirkan generasi Y untuk terlibat sama dalam merealisasikan dasar-dasar kerajaan. Adun Kemabong Jamawi Jafar sehubungan itu mencadangkan kerajaan menerusi Kementerian Belia dan Sukan agar mengambil alih bangunan Biro Tata Negara BTN di Kundasang Ranau untuk dijadikan pusat kegiatan belia. Bangunan tersebut diambil alih oleh Kerajaan Negeri supaya kita boleh memperkasahkan belia kita dan juga mengadakan pelbagai lagi program-program pembangunan belia. Beliau ditemui media dalam kejohanan Piala Datuk Seri Panglima Antanom di Padang Kompleks Tenom. Kejohanan ini menyaksikan pasukan Pinegu FC muncul juara sekaligus membawa pulang hadiah wang tunai RM10,000, piala kejohanan, medal dan piala pusingan. Tempat kedua dan ketiga dimenangi Real Al-Lisaf FC dan Kejora FC. Pasukan berkenaan menerima hadiah wang tunai RM7 dan RM5,000. Sebanyak 32 pasukan beraksi dalam kejohanan tersebut. Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom sudah bersedia sepenuhnya untuk distruktur semula mengikut dasar yang dilaksanakan kerajaan. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Mazlan Mansur berkata usaha menstruktur semula Eskom kini masih di peringkat perbincangan dan sebarang perancangan berkaitan penstrukturan terbabit masih belum ditetapkan kerajaan. Dia tidak akan merombak apa-apa pun. Secara umumnya, pergerakan itu akan berjalan macam biasa. Cuma diletakkan di bahagian-bahagian tertentu itu saja. Apapun kemungkinan, lebih fokus. Beliau ditemui media selepas mempengerusikan mesyuarat berkala pengoperasian Eskom di Pangkalan Polis Marin PPM Lahad Datu. Terdahulu, Datuk Mazlan mendengar taklimat yang disampaikan Komando Eskom, Datuk Hazani Ghazali di Ibu Pejabat Eskom Lahad Datu.
Sementara itu, PDRM sedang mengkaji cadangan mengeluarkan kawasan perairan atau daerah dalam zon Selamat Timur Sabah S-Zone yang direkodkan tiada insiden penculikan daripada fasa pelaksanaan perintah berkurung. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Omar Mamah berkata langkah itu bagi memberi ruang kepada PDRM meningkatkan kawalan keselamatan di kawasan yang lebih berisiko berlakunya insiden penculikan terutama di perairan Lahad Datu dan Semporna. Dato' Omar berkata pada masa ini tempoh masa bagi perintah berkurung dikekalkan dari 6 petang sehingga 6 pagi meliputi kawasan perairan di Sandakan, Beluran, Kinabatangan, Lahad Datu, Kunak, Semporna dan Tawau. Perintah berkurung pertama kali dikuatkuasakan pada 16 Julai 2014 bagi mengekang jenayah penculikan dan pencerobohan penjenayah rentas sempadan termasuk kumpulan penculikan untuk wang tebusan KFRG atau Abu Sayyaf. Perkembangan teknologi masa kini memerlukan ibu bapa mempersiapkan diri bagi menghadapi revolusi pendidikan. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, Dr. Misrin Radin berkata ke arah itu ibu bapa perlu peka akan perkembangan dan perubahan pembangunan pendidikan abad ke-21. Sehubungan itu, beliau berkata semua murid perlu mempunyai kemahiran dan tidak terhad kepada kecemerlangan akademik. Beliau berkata demikian dalam ucapannya pada Majlis Anugerah Cemerlang SK Kepayan Kota Kinabalu. Teks ucapannya dibacakan Ketua Penolong Pengarah Kanan Sektor Penilaian dan Peperiksaan Jabatan Pendidikan Sabah, Haji Bat Hamid Haji Musli. Dr. Misrin berkata, ibu bapa dan murid perlu berfikiran jauh dengan teknologi akan datang yang serba mencabar. Katanya, dunia pekerjaan bukan lagi suatu perkara yang perlu diisi, sebaliknya pekerjaan perlu dicipta. Seramai 326 murid prasekolah dan tahun 1 hingga 6 menerima anugerah pelajar cemerlang mengikut kategori masing-masing dalam majlis ini. Pelibatan anak muda dalam Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM bukan sahaja membantu hasrat melahirkan lebih ramai generasi muda menyertai pasukan sukarela itu tetapi juga membentuk golongan anak muda yang lebih berkemahiran, berdisiplin dan memiliki jati diri tinggi. Menurut Ketua Pesuruhjaya APM Malaysia, Datuk Roslan Wahab, sikap amanah, berani dan kekuatan diri menjadi teras jati diri bangsa dan kunci kejayaan terutamanya untuk membangunkan keupayaan kepimpinan dalam apa jua bidang yang diceburi. Katanya, langkah itu seiring peranan APM sebagai Sekretariat Pengurusan Bencana yang menuntut anggota APM untuk sentiasa bersiap sedia dalam tugas penyelamatan ketika bencana, kecemasan dan juga memberi latihan kepada agensi luar. Untuk melahirkan anggota-anggota yang mampu berkhidmat dalam apa-apa situasi kecemasan. Bila mereka telah kita latih, kita lantik dia sebagai pegawai-pegawai dan kita harap mereka ini akan tampil pada masa depan sebagai pegawai untuk memimpin anggota-anggota ataupun mengetuai operasi-operasi kita di lapangan. Beliau ditemui pemberita selepas Majlis Pentauliahan Kursi Siswa Pertahanan Awam kali ke-7 di Universiti Malaysia Sabah, UMS Kota Kinabalu. Seramai 72 mahasiswa UMS dan pelajar Politeknik Sandakan menerima watika pentauliahan Leftenan Muda Pertahanan Awam dalam majlis ini. Sekian berita dari Sabah untuk pagi ini. Kembali bersama Fiona. Silakan Fiona. Baik Sharon, terima kasih untuk perkongsian langsung dari Kota Kinabalu.